Alhamdulillah. Abang sekarang naik atas pesaini suspension brake. Kak Frida. Oh, Abang Anif. Sudah pernah laju sikit. Action. Okay. Terima kasih. Selamat datang Pakistan. Yang ini pesaini suspension brake. Orang Malaysia buat sini zipline. Buda-buda. Orang dewasa, orang cik, maci semua buat zipline. Dia suka zipline. Okay. Cuma tunggu sini, bila semua orang turun sini kan baru dia kasih you turun sana, oke? Okay? Tak cukup orang, oke? Oke. Oke, Lafiz. Terima kasih, nanti malam jumpa. Semes pasukan. Kapal lagi. Insyaallah selamat datang Pakistan semua orang. Good dog. Yes. Alhamdulillah kita sudah naik semua. Okey, suka ah? Ha? Jangan takut ah. Sedikit sakit tadi, tapi okey. Ah, okey. Okey, everything good. Tapi letak atas kaki sikit baru okey ah. Jalan ni. Famous Hosseini Suspension Bridge in the world. Hosseini Kampung. Lepas tu Pasukons. View sini. Kita sudah buat zipline Hosseini Suspension Bridge. Depan Pasukons world. Famous cones in the world. Pasukons view. Hosseini Suspension Bridge. Yang ni Hosseini Zipline. Alhamdulillah kita sudah buat bye-bye. Abang Hanif dengan Kak Frida. Dia sudah buat. Ha. Ya, Abang Hanif, ha, dia suka Hosseini suspension bridge zipline? Baik. Ha, ha, suka juga. Ha? Adrenaline dia memang best, view memang best, nampak pasukan. Oh, yeah. Dalam dunia satu nombor. Ada sungai. Oh, sungai. Ha, dia suka sungai juga. Oh, okay. Kak Frida, dia sudah naik. Ha.